Hai, selamat pagi semua. It's me, Jeff Ignacio, the owner of the channel Everything Siti Nordiana. Beberapa minit lagi akan 12 tengah hari. So, pada pagi ini saya ambil kesempatan work from home untuk react satu video yang agak singkat juga. Tapi sebelum tu saya berharap anda semua dalam keadaan sihat. Tengah prepare lunch yang nak lunch. Saya dah lunch tadi. Lunch saya, actually brunch dalam pukul 10.30 pagi macam tu. Berasal saya lewat sarapan. So lepas pergi klinik tadi, saya yalah ambil kesempatan untuk makan dan baru pulang. So pada pagi ni saya nak react satu video yang saya jumpa, baru je jumpa. Putus terpaksa Siti Nordiana soundcheck concert di Raja UKM. Siti Aminah uploaded it 17 February 2017, throwback dia kata. So tanpa buang masa, jom sama-sama kita saksikan. Sound check dah bunyi macam ni, and remember it's like orchestra, right? So Siti Nordiana perlu berhati-hati dengan tempo, gaya nyanyian and so on. But as far as I can hear here, marvelous. And I think dia tengah tutup telinga sebelah, because our ears is like acting like a monitor. So bila kita tutup tu, at least kita boleh dengar suara kita, ya. Ooh. Dia punya melisma tu, alunan tu, eh, mahal. That was Siti Nordiana. Itu baru sound check dah kedengaran macam dengar-dengar half of it, you know, like it's towards the end, but it was beautifully done. So hopefully lepas ni saya dapat cari video yang ni ketika betul-betul konsert diraja. So saya berhenti di sini, nanti saya akan cari video tersebut. Harap ada lah, ya. Mana tahu Siti Aminah ada upload, saya akan check channel beliau. Okay, so till then, take care, stay safe, and hashtag kita jaga kita. Bye-bye.